at the bottom of the left fly is the nine download keys. On the fly? Oh, okay. Satu tu satu sembilan belas banyak jump shortcut. Tapi itulah kalau skip apa level dekat yang 44 tu biasanya tak cukup masa kalau tahu jalan lah. Kalau tahu jalan tak apa lah. Tak apa lagi ya. Nanti boleh try lah. Tak hafal lah yang ni. Pastinya tak hafal. I ingat ada shortcut sini. Tak laju kot. Tak laju. Oh, guys. Okay. Bawah. Kena naik balik. Sini ya. Kadang-kadang bawah lagi cepat lah. So kena kadang-kadang turun bawah, jangan selalu ke atas. Alamak. Ya, ini bawah lagi cepat. Ataupun tak, aku cakap Isyamnya confusing lah. Kena some kena ada bawah, some kena ada atas. Ni yang banyak lompat tadi.
Okay, that one dah tahu. Ooh, macam tu. Okay. Yang ni sama juga, okay. Oh. Alamak, oh, okay. Jangan nak power up tu supaya boleh gila lagi. Okay, sama. Alamak. Okay, memang kena go down. Alright, ada banyak masa lagi. Ni boleh sampai ni. Yang last part ni ada apa lah. Jumping yang last part. Tak apa dah ni, aku tak apa dah. Banyak sangat shortcut ya. Boleh sampai tak? 2 levels dah. Oh, nice. Okay, nice. Woo, finish. Alright, finish akhirnya. Why there is no there's nothing here in this straight road? Because this path fucking sucks, that's why. After this is yes. There you go. Don't you dare fall down. Go. Ah.
good. Yeah. Sorry. Zach's gonna do the jumping then. Let's go! Not this time. Shit, never mind. For that.
Oh, can you finish it? Oh, no. Oh boy. There's an obvious shortcut there. Nice. Nice. Get, oh, okay, nice. Get the timer. Yo. Jump. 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 Oh boy. Alamak. Cik. Stupid roundabout. Fucking alcohol pick, I hate this shit. God fucking damn it. 100. 18. Nice try. Nice try. Can we switch? We got 7 minutes.